Nak lima. Cantiknya lepas kahwin ni. Dia ni, masa pindah kat sini dulu, bukan dia dah nikah. Yang layan hampa tu bukan Kak Limah, tapi hantu Kak Limah. Ha! Abang, betul ke Kak Limah dah meninggal? Macam mana kita nak tahu yang Kak Limah ni hantu bukan? Kita tongging tengok. Kalau kaki dia tak jejak lantai tu, maknanya dia hantu. Hantu Kak Limah, oi! Tengah tengok AF Megastar lah tu.